Assalamualaikum Alhamdulillah Okey Di resipi kali ni Mokti nak share Okey menu nasi Mana tahu Di pagi raya nanti Kita cari-cari Menu apa nak masak Pagi nanti kan ah, Okey di sini Mokti memudahkan Cara anda Okey Jom pilih je Nasi mana yang anda nak Untuk buat menu Pagi raya Jom Menu pertama Nasi minyak By Mokti Sedap Jom Mokti tunjuk cara Okey di video kali ini, Muqtih akan kongsikan dengan anda bagaimana Muqtih buat nasi minyak yang sedap tanpa menggunakan beras yang mahal. Ha, nak tahu rahsia nasi minyak yang simple tapi sedap. Ha, dilawan pula dengan ayam masak merah. Woo, memang sedap. Ha, dan lawan pula lagi dengan acar timun. Memang sedap rasanya macam makan dekat kenduri kahwin gitu. Ha, itulah ha, penangan nasi minyak ni, okey. Okey, dalam dalam video ni teh akan kongsikan dengan anda bagaimana teh sediakan aa, resipi nasi minyak aa, yang ringkas dan sedap sebenarnya. Okey, tak perlu pun guna beras aa, basmati yang panjang tu. Ah sebenarnya beras biasa pun boleh sebenarnya, okey string ni nak makan nasi minyak tapi beras basmati tak ada. Ha, jangan risau. Buat je beras biasa macam Mokti. Ha, buat dalam video ni. Ha, nampak tak licin. Ha, penangan nasi minyak. Ha. Ini tandanya apa? Tandanya memang sedaplah. Ha, tak gitu. <laughs> Itulah. Okey. Ha, kat sini Mokti akan tunjuk step by step. Okey, anda kalau tonton video Mokti ni, anda sila catik dan uh, harap anda tonton sampai habis. Aa, baru anda dapat ilmunya. Dan yang penting juga kepada yang baru nak belajar tu. Okey, harap tonton sampai habis. Dan faham apa yang Mokti nyatakan dalam video Mokti ni. Okey, ha. Baik, mula-mula sediakan Ha, dua kap beras lah. Okey, dua cawan lah. Ha, ataupun dua put beras. Ha, Macam-macam orang panggil cawan put apa-apalah. Ha, Okey, yang penting dua sukatan beras tu. Nampak tak? Beras biasa je Mokti buat. Ha, nampak? Ha. Tak perlu nak guna beras basmati yang mahal tu kalau tak ada kan? Ha, beras tu memang cantik lah kalau buat nasi minyak Tapi tak apa ha, Sebab sekarang nak makan nasi minyak kan Beras semati tak ada Okey Teruskan beras biasa kan ha, Jadi juga nasi minyak Sedap juga Okey Nampak ni Mula-mula ha, muka teh basuh lah Okey Macam biasa basuh Sehingga ha, oh, Air keruh tu jadi bersih ha, Tiga kali basuhan Dan ha, sehingga bersih lah Okey Ni yang last Okey Keluarkan air Okey Okey. Okey, dah basuh, Last, uh, dah bersih. Okey, ketepikan beras tu dulu. Okey, biarkan ya dalam periuk tu. Okey, fokus kepada nak buat ramuan dia pula. Ah, okey. Sediakan satu biji bawang besar, tiga ulas bawang putih, dua ketul halia, satu batang serai dua helai simpulan daun pandan. Sedikit serbuk kunyit. Satu cawan susu cair. Tiga cawan air. Sedikit badam, gajus dan kismis. Satu sudu margarine dan sedikit minyak. 3 biji bunga lawang. 1 batang kayu manis. 1 ketul cube ayam. Dan akhir sekali, 2 sudu berwarna kuning. Baik, ha, okay. itulah bahan yang akan motih ha, gunakan dan masukkan uh, wak, sewaktu Mokhtih buat uh, nasi minyak Okay, uh, daun pandan tu kena simpul lah Okey uh, Okay, macam Mokhtih simpul dalam video tu Okay, jangan letak panjang macam itu pula <laughs> Kan tak muat pula, periuk dah kecil kan Okey Okay, seeloknya so, simpul lah uh, Kasi Kasih dia cantik macam tu, okay Okay, lepas tu serai Serai ni Mokhtih akan ketuk uh, Okay, halia Mokhtih akan uh, potong Racik uh, nipis-nipis begitu juga dengan bawang merah uh, okey bawang besar ni okey mak tengah akan mayang potong kecil-kecil juga macam halia uh, dan bawang putih samalah mak tengah akan potong juga okey baik faham eh okey ni macam bunga lawang ni okey tiga ketul bunga lawang ni dan uh, satu satu batang apa ni uh, kayu manis uh, okey ni mak teh masukkan masa nak menumis tu nanti ya eh. Okey, makte letak satu sudu majerin. Tapi sebenarnya kalau ada minyak sapi lagi cantik lagi harum bau apa nasi minyak kita boleh ganti kalau kalau tak ada majerin biasa pun boleh. Okey, makte pun guna majerin biasa lepas tu. Okey, ni bahan apa yang kita akan masukkan juga dalam nasi tu iaitu kismis, gajus dan badam. Ini pun menyedapkan lagi dan menarik lagi nampak apa nasi minyak kita tu. okey, lepas tu macam susu kan? Okey, susu cair ni kan okey satu Berarti guna jenama nama lah Apa-apa jenama nama pun boleh Okey, Satu cawan susu, susu cair lah Lebih kurang macam tu Okey okey, mula-mula Serai Mokti akan ketuk serai tu Ah, ha, Ketuk guna apa Halu lesung je <tuk serai. <tuk serai. Yang penting ah ha, ketuk kan ha, Itulah ha, dapur ni macam-macam cara kan Baik ha, Okey Uh, ha, Mokti start potong bawang ya. Eh. Okey, bawang besar satu biji ni. Okey. Uh, mayang okey okey seeloknya kalau buat nasi minyak ni jangan blend ya eh. Uh, seeloknya mayang lagi sedap Ah, uh, kebiasaan uh, orang buat memang kebanyakan dimayang lah. Uh, okay, bawang-bawang halia. Biasa macam tu. Okey, uh, halia pun sama. Dimayang juga ya. Ah, di mayan juga. Hai, ah, tersasu je Mokti ni kalau bercakap. Haa, ah, okey, tak apa eh. Yang penting anda jelas eh, anda faham. ha, ah, okey, itulah. Okey, lepas tu sama je. Haa, ah, nanti ah, mayan juga bawang putih. Okey, lepas tu bawang putih. Okey. Haa, ah, buat macam tu lah. Ah, kalau bab mayan ni ah, Mokti yakin anda semua tahulah kan. Haa, ah, okey sehingga habis. ha, ini ini aja bahan-bahan yang dimayang. Okey, yang lain tu diketuk, lepas ditumis. Okey, baik. Ha, kita sediakan apa? Majerin dan minyak untuk menumis. Uh, macam daun pandan yang kita simpul tadi jangan tumis ya okey uh, kita tumis uh, ah antara bahan yang kita tumis ha okey bawang-bawang halia bawang putih lepas tu uh, bunga lawang uh, kayu manis dan serai okey masukkan ah uh, apa sedikit apa minyak masak dan ah uh, majerin tadi satu sudu majerin okey panaskan biar pastikan uh, biar apa uh, majerin dalam minyak tu cair dulu okey seleuknya kalau anda ada uh, apa minyak sapi ha, itu lagi bagus sebenarnya okey lagi sedaplah tapi tak apa kalau tak ada pun boleh juga buat macam cara mok ni je ha simple-simple je yang yang mana ada kat rumah je ha tapi walaupun yang mana ada kat rumah okey tetap juga nasi minyak kita ni memang sedap ha terbaik ha betul okey anda harus cuba okey lepas tu masukkan okey bunga lawan dan kayu manis tadi diikuti pula dengan bawang okey bawang besar dan bawang putih halia Okey, tumis Okey, tumis di atas api itulah. Uh, dalam minyak dan majerin tadi, majerin pun dah cair kan. Okey, kacau-kacau. Hmm, harumnya. Hmm. Itulah belum masak pun dah harum. Nampak. Ah uh, masukkan serai yang telah diketuk tadi. Ah uh, okey. Okey, kacau-kacau sebati. Ha. Ah uh. uh, ni bawahnya pastikan uh, dikacau selalu dan uh, sehingga garing ya. Yeah. Ha, okay, jangan tak kacau hangus pula. <laughs> itulah. Okey lepas tu saya masukkan sedikit serbuk kunyit. Ha ini apa? Ni masuk ni serbuk kunyit ni. Ha sebenarnya serbuk kunyit untuk mewarnakan kita punya nasi minyak tu cantik. Okey ha terus je tumis dalam ha tumisan tu a ha, dengan min, apa serbuk kunyit tadi. Ha tumis je sekali ha biar nampak kuning ha kan. Sebenarnya ini membuatkan warna nasi. Minyak kita tu nampak cantik. Ha dan kita akan letak lagi sedikit pewarna lepas ni. Lagi menambahkan cantik. Ha apa? Nasi minyak kita. Itu salah satu tips nak mencantikkan color nasi minyak kita. Nampak tak dia dah hampir garing tu kan? Ha okay. Serai, kayu manis, bunga lawang, bawang halia, memputih semua tu kan. Okey dah garing okey boleh tutup api okey masa ni mak tadi dekatkan apa pergi nasi lah yang mak tadi dah basuh tadi senang mak tadi nak masukkan terus dalam tu okey ha lepas tu masuk je terus dalam nasi tu ha okey ha senang kan ha <coughs> okey beras tadi kita dah basuh tu mak guna beras biasa je tapi kalau anda nak guna beras basmati yang panjang-panjang tu tak kisahlah mogol basmati ke okey itu lagi cantik sebenarnya membuat nasi ha, minyak kita tapi ni mak tadi tunjuk yang biasa-biasa je. Guna beras biasa-biasa saja. Okey, jika tak ada. Okey, kalau ada gunalah. Ha okey. Sama je. Saya buat sama je, cuma bezanya beras je. Okey. Teringin nak makan nasi minyak tapi beras apa? Tak ada kan beras basmati tak ada. Boleh ikut cara motif ni. Tak ada hal punya. baik, motif tak campur garam eh. Uh, okey, sebab motif guna satu ketul cube ayam. Ha, tak kisahlah dia nama apa Maggie ke no ke okay? Sebab satu ketuk yuk ayam ni dah cukup Dah masin rasa dia Perasa dia semua dah cukup okay, Lepas tu baru nak dimasukkan masukkan apa? Daun pandan Yang disimpul tadi ha, okay? Lepas tu Masukkan Satu cawan susu cair Susu cair nak kena ada tau Buat nasi minyak pastikan ada eh ha, Itu salah satu untuk melembutkan Kita punya uh, nasi minyak tu ha, okay. Salah satulah Lepas tu masukkan 3 cawan air Dalam cawan Suka tak cawan yang sama eh ha, okay. Bersamaan 2 cawan beras tadi ha, Maknanya perlu 1 uh, cawan susu cair Dan 3 cawan air ha, Itu dah ngam-ngam lah tu ha, okay. Lepas tu aduk-aduk rata kacau sampai kerup kat bawah tu uh, Biar semua uh, tercampur lah uh, okey Lepas tu ok Ok kalau anda nak tahu beras tu uh, Ok dah ngam-ngam dah cantik uh, Apa suka tanya uh, Ikut tip petua dulu-dulu ok uh, Dia ukur paras uh, apa uh, Dua, Satu inci tu uh, Satu inci dua inci ke satu inci tu ha, kita punya uh, tangan tu ha, uh, okay paras paras tu lah ha, okay mac -ma macam macam tu tunjuk satu inci lah lebih kurang eh. uh, okay itu tips dan cara orang dulu dululah ha, uh, okay. Tapi uh, kalau nak ikut suka tacawa yang Moktih uh, uh, cakap tadi pun Boleh juga tak perlu nak uh, suka-suka pakai tangan tu Tapi biasa Moktih buat macam tu lah uh, kan? Uh, Pertua dulu-dulu masih digunakan sampai sekarang okay, Lepas tu okay, letaklah dalam ha, uh, okay, Pergi. Uh, tempat apa letak elektrik punya periuk kan okey lepas tu on jangan lupa tak on tau ha, pernah mukti masak nasi tak tak lupa nak on ha memang tunggu-tunggu tengok nak apa rasa nasi dah masak nak ambil pinggan tengok nasi rupanya belum masak sebab tak tekan switchnya ha itulah kan kadang-kadang terlupa okey uh, dah okey dah apa dah tutup tadi okey mokti lupa nak masuk ni okey masukkan kismis okey badam dan gajus yang telah dibasuh tadi ke dalam apa campuran itulah uh, nasi minyak kita tadi tu okey tutup balik eh? okey tadi lupa nak apa nak masukkan uh, itulah kadang-kadang duk dapur ni kadang-kadang itulah kadang-kadang ada terlupa itulah Okey, doa selalulah moga Allah bagi kuat ingatan kita ni kan. Kadang-kadang terlupa ni memang susah lah kan. Uh, itulah semua tak jadi. itulah. Okey, lepas tu biarkanlah nasinya. Okey, sehingga masak. Okey. Okey ni oh, macam oh. nak keringkaskan ni macam dah nak mendidih. Ha, mendidih dah tu nampak ah ha, asapnya. Okey kalau dia dah mendidih macam tu kan. Ah kaca kacau-kacau lah sikit ah keruk ke bawah tu ah okey supaya dia tak apa bergerak lah. Okey dia mendidih dah ni sekejap lagi dia akan masaklah tu. Ah ha, nampak. Okey tutup balik. Okey, biarkan sehingga uh, masaklah. Okey, mak teringkaskan nampaknya. Hmm, nasi minyak kita dah masak. Jeng jeng jeng. Wow. Bau pun sedap. Okey, mak cuba tengok eh nasi ni macam mana. Ha, walaupun beras biasa, okey, beras ni dia terburai tau macam dia tak lembik lah, cantik lah. Ha, kan? Okey, lepas tu ambilkan dua sudu ha, pewarna kuning tadi ha, yang Mak Tik kata kena masukkan pewarna ini sebenarnya untuk mencantikkan warna nasi minyak kita. Ha. Ini salah satu petualah. Okey, ha. Masukkan dia macam gitu. Lepas tu kacau-kacau. Jadi nampak macam kuning tua, kuning muda tu lagi lebih menarik nasi minyak kita tu nampak. ah ha, itulah salah satu tip juga. Okay. Kalau nak makan uh, macam gitu pun boleh. Tak payah taruh pewarna boleh je. Tapi mokta letak sebab nak menampakkan menarik lagi. Nampak tak? Ah ha, Dia menarik kan? Kuning terang dengan kuning biasa tu. Okay. Mokta letak dua sudu lah. Sebab satu sudu tu macam dia tak penuh nampaknya. Okay. Mokta letak lagi dan mokta gaul-gaul lah Sebati Okey. Ha gaul-gaul supaya warna tu tercampur semulalah. Ha nampak tak dia ada color ha, apa kuning yang terang dan kuning yang pudar. Jadi menaikkan seri nasi minyak kita tu. Ha tak gitu. Ha okey. Okey, lepas tu apa lagi? Ha boleh hidangkan Senang je, tak susah pun kan. Ha, InsyaAllah kalau ada anda ada keinginan belajar, mana tahu kan. Dah tengok video motif ni, mana tahu timbul idea nak jual nasi minyak lah. Ha, okay. Ha, ayam masak merah sebelum ni motif dah share kan. Ha, okay. Lepas tu, uh, acar timur pun motif dah share. Okay. Tapi tak apa, okay. di akhir video motif ni, kalau anda nak tengok lagi sekali dan nak rujuk lagi sekali kan. Okay. Motif akan sediakan dekat end screen kat belakang sekali. Okay. Lepas tu, uh, taburlah uh, sedikit bawang goreng dan sedikit daun sup dan daun bawang untuk hiasan. Okey, nampak menarik bukan? Ha, itulah. Okey, lepas tu Mokti nak hidangkan lah. Okey, sediakan pinggan. ah ha, ini pinggan steel ni, okey. Okey, masukkan. Hmm, ini masa Mokti ceduk ni bau harum apa nasi minyak ni pun memang sedap betul lah semerbak dah rasanya. Ha nampak. Okey, ini boleh dihidangkan anak-anak semua suka. Okey. Ah ha, okey nampak. Ah ha, lepas tu mok akan ha, taburkan sedikit daun sup dan daun bawang yang telah dipotong dan ha, apa Taburkan juga apa tu? Uh, bawang yang telah digoreng tadi. Okey, nampak tak? Taraaa! Uh, dah siap pun nasi minyak by Mokti. Anda kena cuba tau. Sedap sangat dan ringkas. Tak perlu pun guna beras uh, basmati ataupun beras yang mahal tu. Okay? Cuma beras biasa pun boleh. Tapi kalau ada beras basmati lagi cantik lah. Sebab dia panjang tu memang nampak cantik. Beras biasa pun okey juga. Cantik dan sedap. Uh, maka lawanlah dengan... Ha dengan ayam masak merah. Ha nampak tak? Ha, ini ayam masak merah yang Moktih dah share semalam tu kan. Ha okey, anda boleh ikut tengok eh di sebelum tu. Okey, nanti tengok di kat end screen kat belakang sekali tu Moktih tunjuk lagi sekali. Okey, tekan je dekat end screen tu, kotak end screen tu maka keluarlah resipi apa? Ayam masak merah dan uh, acar timun sedap by Moktih tu. Ha acar timun yang Moktih sediakan ni pun memang lain daripada yang lain sikit confirm sedap kalau anda ikut uh, secara terperinci apa-apa resipi Insya insyaAllah memang sedap uh, ha, okay, Mokteh doakan, moga yang baru nak belajar tu Ikut step by step eh? Walaupun video Mokteh ni agak lama dah panjang Sebenarnya apa yang Mokteh kongsikan dalam ni Memang semuanya bermanfaat okay. ok moti harap sampai di sini dulu perkongsian moti okey ah uh, insyaallah moti akan kongsikan resipi-resipi yang menarik lagi uh, di video yang akan datang okey selalu support moti dan terima kasih okey Ha, doakan Mak Tia sihat selalu ya. Kalau sihat bolehlah share-share resipi Kalau tak sihat macam mana kan ha, Itulah kan ha, okay. Okay, Jutaan terima kasih kepada anda yang selalu support Mak Dan ha, selamat datang yang baru menonton channel Mak Semoga Moga perkongsian Mak Tia ni bermanfaat untuk anda semua okay, sila, sila share kat luar sana ha, Tak perlu nak minta izin Mak Boleh share-share kat luar sana Biar ramai yang dapat manfaat dari resipi yang Mak sediakan ni okay. Baik, resipi kedua Pertua masak nasi lemak lebih sedap dan wangi. Okey, jom Mak Tia tunjuk cara. Aa, nak jadikan nasi lemak kita ni aa, apa lemak dan berbau harum wangi. Ada tips yang ha, Mak Tia akan kongsikan aa, dan aa, diletakkan dalam aa, nasi lemak tu. Ha, Okey, jom. umum mengetahui kan nasi lemak ni memanglah aa, antara menu-menu yang uh, disukai ramai kan. okey, biasa menu pagi kan. Ha. Okey, kat sini Mokti akan share dengan anda macam mana Mokti sediakan nasi lemak ni. Baik, sediakan bahan-bahannya. tiga cawan beras mengikut sukatan uh, saiz cawan lah ya uh, satu biji bawang merah uh, satu inci halia dua simpulan daun pandan sedikit garam satu kotak santan Tiga kotak air. Uh, baik, itulah antara bahan-bahan uh, yang dimasukkan dalam buat nasi lemak yang wangi dan sedap. Okey, mula-mula uh, macam biasa basuh beras tu. Okey, tiga uh, kali basuhan lah. masa basuh beras ni seeloknya kita kacau dia ikut arah lawan jam ha, jangan ikut arah jam eh ha, sebaiknya macam lah seelok-eloknya macam lah dan mulakan dengan doa ha, bismillah lah ha, bismillah dan doa eh ha, itu lebih sebaiknya lah basuh beras okey niat supaya ha, apa masakan kita ni jadi sedap untuk kita makan bersama ahli-ahli keluarga kita lah kan uh, ha, okey insyaallah Okey baik selepas dah bersihkan okey ketepikan sekejap dah kita sediakanlah bahan-bahan tadilah macam apa okey macam yang kita cakap tadilah halia bawang merah simpulan daun pandan nak okey ringkas je tak susah pun sebenarnya okey lepas tu apa bawang merah tu mesti potong lah okey potong mayang halus-halus lah okey Uh, lepas bawang uh, halia pula uh, ni halia okey potong halus halia uh, okey halia ni uh, salah satu uh, penyedap nasi lemak dan mewangikan nasi lemak tu ha uh, memang sedap lah. okey nasi lemak ni kan a uh, makan waktu pagi memang sedap kan ha uh, itulah tambah-tambah uh, kalau sambal yang kita masak tu memang sedap memang sedap uh, okay, nasi lemak ni kalau sambal sedap jadi sedap lah dan nasi lemak pun nak kena lemak-lemak dah wangi yang sedap jugalah uh, maknanya antara keduanya tu nak kena balance sama-sama sedap kan uh, ok ok lepas tu apa tadi uh, ok masukkan daun pandan uh, bawang halia yang dah dihiris tu uh, ok sediakan lah uh, nanti macam uh, biasalah kalau nasi lemak ni nak kena ada santan okey lepas tu masukkan uh, sedikit garam lah uh, okey garam ni penyedap juga uh, dia akan rasa lebih lemak melemakkan lagi tu sebenarnya masuk garam okey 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 boleh tuangkan okey santan kotak okey belum-belum okey masukkan santan kotak okey santan kotak tu kita sukat air lepas tu kita akan masukkan air tiga uh, tiga kotak lah tiga kotak air uh, okay, lebih kurang macam tu lah bersama dengan uh, tiga cawan uh, beras tadi okay, lebih kurang lah tapi kalau nak dan lebih uh, tepat uh, menggunakan jari lah uh, macam orang dulu-dulu uh, macam tu lah uh, okay. kalau dah uh, lebih kurang satu inci tu pada jari kita tu uh, insyaAllah lah ok lah nasinya tu uh, okay, tak adalah keras tak adalah lembik ok Okey lepas tu kacau-kacau. Uh, biar tercampur semua, okey. lepas tu boleh uh, letak di atas dapur. oh, way oh, elektrik. Uh, nampak uh, sampai bahagian tengah tu, uh, okey. mana suka sampai situ okeylah tu. Okey, ready untuk ha, dimasak lah. Okey, jangan lupa tekan ha, butang tu. Ah, ha, Mokti dulu pernah masak nasi, lupa tekan tu. Ha, itulah, nasi berjam-jam pun tak masak kan. Ha, itulah pengalaman kan. Ha, itulah pengalaman masak nasi. Hmm, lupa nak tekan apa swiss tu. Macam-macam ha, cerita kan. Ha. Okey, dah letak nampak tak? Dia macam hampir dah nak mendidih tu kan kacau-kacau lah ha, sekali-sekala kena buka juga lah tengok ya kacau-kacau ok tada nampak tak ha, ini dah dah masak dah ni ha, ok lepas tu bolehlah tutup ha, apa swiss tu dan boleh hidangkan ha, bau dan aroma dia tu ya Allah sedapnya lemak dengan rasa bau lemak dia tu, tu memang sedap Aa, dan aa, dah masaklah nasi lemak. Okey, boleh hidangkanlah bersama aa, apa telur, aa, timun, kacang. Tapi penting sambal tu nak kena sedaplah sesuai sangat. Biasa sesuai dengan nasi lemak tu sambal pun nak kena sedap. Okey, di video sebelum ni Mokti ada sediakan aa, macam mana nak buat aa, sambal bilis yang sedap uh, okay. sambal bilis cara moktih yang sedap uh, ringkas dan sedap boleh rujuk ha, uh, dekat apa end screen kat belakang tu uh, boleh tekan kat situ ya. Yeah. Ha, uh, kalau nak resipi sambal ikan bilis okay, insyaAllah memang sedap ha, uh, kena cuba tau uh. menu ketiga nasi kerabu ha, ah, di sini moktih akan tunjuk step by step cara macam mana nak buat nasi kerabu yang marvelous yang memang sedap Ha okey ikut eh ikut step by step apa yang mok teh uh, tunjukkan dalam video ni. Ha okey. Nasi kerabu yang mok teh buat ni, mok teh menggunakan pewarna asli, bukan tiruan ya, ha, iaitu bunga telang macam dalam gambar ni eh. Bahan-bahan untuk nasi kerabu biru. Okay, segenggam bunga telang Ha inilah dia bunga telang ya. Yeah. Ha kepada yang belum kenal bunga telang, ha, macam inilah bunganya, berwarna biru eh. Kita mula ha, kita basuh dululah bunga tu. Ha okey macam biasalah. Okey lepas tu sediakan blender untuk dikisar halus. Kita kisar halus tau eh. Okey kita nak air dia sahaja. Air dia tu akan jadi warna biru selepas kita di blend. Okey masukkan sedikit air. Ha parah-parah tenggelam je bunga tu eh. Okey, ah uh, lepas dah blend tu tengok nampak dia macam gitu. Ha, uh, okey. Warna dia pun biru tau. Ha. Uh, inilah ah uh, pewarna yang nampak biru cantik, biru pekat. Uh, inilah pewarna asli eh, bukan pewarna tiruan. Ini pewarna dari bunga telang tadi. Uh, inilah sebenarnya uh, pewarna bunga nasi kerabu. Ha, uh, tapi sekarang banyak yang dia orang guna pewarna tiruan tau. Ha, uh, ni yang sebenarnya pewarna asli. Okey, basuh beras macam biasalah. Okey, lepas tu kita tuang air yang kita dah blend tadi, air bunga telang tadi warna biru tu ke dalam uh, apa? ke dalam periuk yang kita um, guna untuk masak nasi lah. Uh, okey. Uh, sukatan dia macam biasalah. Okey, lepas tu uh, kita cari-carikan daun limau uh, lima purut tau uh, Campur dalam tiga, tiga helai daun lima purut Kita koyak-koyakkan 50 rupa tu sedikit garam Ok ah. Lepas uh, tu kita uh, boleh lepas tu kita ha. Uh, boleh masaklah letak uh, atas masak dapur apa lah. atas elektrik. dapur apa elektrik. Dabu, apa okay. elektrik. kita suka dia okay. Uh, kita suka paras tu lah ha. paras tu nasi kan ya, so bar seorang nasi. Kan ya, so nasi kan bar bar tu jari ke masuk okey masuk uh, apa uh, uh, untuk uh, uh, apa untuk, untuk kita masak dia lah. Untuk haa, kita masak, masak dah dah dia, dia lah. electric, haa, untuk masak elektrik untuk masak. Haa, lepas tu ha, panjang on dia lah. Ha kita on dia lah. Tunggu sehingga dia Tunggu masak. Tunggu sehingga dia haa. masak. Macam ni naik dia dah masak. macam ni naik. Okey, proses buat sambal nasi kerabu pula ya. Okey, kita tengok. Okey, sediakan ikan selayang ataupun ikan kembung ya. Ha dalam uh, a 5 ekor ataupun 6 ekor gitulah. Kalau banyak ikan lagi sedap sebenarnya. Okey, lepas tu macam biasa basuh Okey, lepas tu masukkan satu sudu garam. ini uh, kita nak garamkan dia. Uh, satu sudu kunyit. Okey, ini proses untuk kita goreng dia tau. Okey, motif buat dengan ikan goreng. Sebenarnya buat dengan ikan goreng lagi sedap. Uh, ada orang buat dengan apa ikan bakar. Boleh, ikan bakar pun boleh. Ikan goreng pun boleh. Uh, Okey. Kita gorengkan dia. Ah, uh, Okey, masukkan kuali goreng goreng sampai dia garing. Ha. Okay. apabila dah garing, kita angkat. Okey, masuk dalam uh, pinggan. Ha, uh, okey, dia dah dah betul-betul garing kan? Ha, lepas tu kita siap-siapkan dia. Okey, uh, asingkan tulang dan isi. Kita nak isi je lah. Ha, tulang tu tak payahlah. Ha. Tulang tu buang lah. Okey, lepas tu kita tumbuk isi dia. Ha, uh, isi ikan goreng tadi tu Ha, ikan selain goreng tu kita tumbuk. Uh, kita hancurkan dia. Uh, hancur tu tak berapa hancur sangat lah. Ha. Uh. Uh, hancur dia lebih kurang macam tu lah dalam gambar tu. Okey uh, okay, asingkan. Lepas tu kita fokus pada kelapa pula. Ha, uh, okay, kelapa ni kita kena sangai dia dulu eh. Okey, goreng dia tanpa minyak lah dalam kuali tu sampai dia garing. Ha, uh, okey. Aa, proses buat nasi kerabu ni perlu kesabaran sikit Tapi kalau makan memang sedap lah Kena <gantar> nak buat dia tu aa, panjang sikit masa ha, ambil masa sikit lah ha, okay. Mm, kita sangaikan dia okay. Goreng tanpa minyak ha, dalam kuali okay. Api kena slow je tau ya, Jangan api besar tau Kalau tak hangus aa, serunding mm, apa kelapa ni ha. Nanti ha. slow-slow je apinya ha, Okay Proses uh, sangai ni lama sikit tau. Sampai dia, sampai dia garing. Apabila kita nak tahu dia garing tu, kita pegang tu rasa macam dah garing tu. ada ha, boleh angkat lah. Ha, lepas tu, mm, ki, mm, kita tumbuk dia lah. Ha, tadi kita tumbuk ikan kan. Ha, ni kita tumbuk uh, kelapa. Ha, kerisik dia pula. Okay, kita tumbuk kelapa yang dah disangai tadi tu. Haa. Okey, campurkan dalam ikan tadi lah. Ha, okay, lebih kurang macam ni lah. Ha, tak payah nak hancur-hancur sangat. Ha, Okey, satukan dalam ikan goreng yang kita tumbuk tadi. Okey, ha, ikan goreng dah kelapa, kita dah tumbuk tadi. Okey, sekarang kita nak tumbuk halia. Ha, Okey, halia pula. Ha, proses dia memang lah makan masa sikit. Halia dan bawang putih. Okey, kita tumbuk eh. Halia dan bawang putih. Sampai dia hancur juga. Uh, lepas tu uh, nampak uh, dia dah dah hancur tu, uh, lebih kurang gitu Campur lagi eh, tumbuk lagi uh, serai, campurkan serai, tumbuk sekali lah uh, dengan uh, bawang putih, halia, serai. Okey, Satukan sekali tumbuk sekali dalam satu lesung tu. Okey, sampai dia uh, hancur juga lumat. Uh, lebih kurang macam tu. Nah, dalam video, dalam gambar tu. Uh, Lepas tu campur bawang tadi, bawang besar tadi. Ha. Uh, juga apa? Uh, hancurkan sampai dia lumat jugalah. Ha. Uh, Okey. Okey, ha, uh, nampak ha, uh, dia dah lumat lah tu, dah hancur. Ha, uh, lebih kurang macam dalam video tu. Ha, uh, Okey, kita boleh ambil dia. Satukan dalam ikan dan kelapa yang kita dah tumbuk tadi. Satukan semua. Ha, uh, inilah proses buat sambal dia. Oh, serunding dia ni. Ha. Ha. Ini nasi kerabu kalau tak ada serunding ni memang tak jadi nasi kerabu. Wah, tak sedap lah. Ha. Inilah penyedap rahsia nasi kerabu yang sedap. Ha. Jadi kalau ikan lebih tu lagi sedap sebenarnya. Ha. Dengan kelapa goreng tu lemak-lemak. Rasa ikan. Wah, itulah yang sedap. Okay, lepas tu kita gaul eh. Gaul biar dia bercampur semualah tadi. Macam ikan kelapa apa bawang uh, serai semua tercampur lah. Ha, Okey lepas tu masukkan satu sudu setengah Sudu garam. Okey dan uh, perasa lah. Nelaya eh, masukkan satu sudu perasa juga. Ha, lepas tu kita uh, kacau kacau lah. Okey, okay, kacau supaya garam perasa tadi sebati dalam uh, sambal serunding nasi kerabu ni. Uh, okey. Masukkan satu sudu besar gula. Ah uh, kena kena ada gula eh. Uh, okey. Baru dia rasa manis, uh, masin dan uh, perasa tu uh, okey semua rasa. Ha uh, kacau. Bagi dia sebati. Ha uh. okey proses uh, sambal dah Siap lah ha, Macam ni lah untuk sambal nasi kerabu ha, Ini memang tak ada Ni tak sedap nasi kerabu tau ha. okay, Lepas tu campur uh, Lada hitam ha, Sedikit lada hitam Yang dah uh, di, uh, Ditumbuk tadi Di blend lah okay, Campur sekali-sekali sekali ha, Okay Okey, inilah dia sambal nasi kerabu by Mokte. Ha, memang sedap. Terai eh. ya. Cuba, jangan tak cuba resipi Mokte ni. Ha, inilah dia sambal nasi kerabu. Ha, nak kasih tips ni. Okey, petua nak tahan lama sambalnya, sangai balik sambalnya sekejap setelah dah siap buat eh. Ha, kena sangai balik barulah tahan lama, tak cepat basi. Okey, sambal dah siap, nasi pun dah masak. Kita fokus pada kuah nasi kerabu pula. Ha, macam inilah dia, uh, kuah nasi kerabu. Ha. Bahan dia, ah uh, 1 inci belacan. Okey, sedikit halia, 1 inci halia. Ah, uh, 2 biji bawang merah. Okey, uh, sedikit ada kering. Satu mangkuk santan pekat. Okey, dan satu batang serai. Okey, inilah dia bahan-bahan yang kita perlukan untuk buat uh, apa? Sambal dia. Okey, uh, ni semua bahan-bahan ni kita akan blend eh. Okey, blend sampai hancur lah. Okey, mas uh, kita blend kita guna apa? Tak payah guna air, kita guna santan eh. Kita uh, blend dengan santan, sedikit santan lepas tu kita blend uh, untuk buat sambal dia, uh, untuk buat kuah dia ni. Okey, lepas tu uh, dah blend dengan santan tu, okey, masukkan dalam kuali. Okey, lepas tu campur sedikit santan. Campurkan sedikit santan uh, ataupun satu mangkuk santan pekat eh ke dalam Kuali uh, yang kita dah tuangkan bahan yang kita blend tadi, eh. okey, masak dia sehingga betul-betul dia kering, uh, dan pecah minyak, eh, okey, kita kacau-kacau uh, supaya uh, bahan tadi tercampur, okey, uh, kacau, masukkan uh, satu kecil sudu garam dan perasa lah, okey, kacau lagi uh, sampai kuah dia tu uh, pekat uh, dan kering, uh, sampai kering lah. Uh, sehingga dia keluar dan pecah minyak ha, ah, Nampak ha, ah, ni proses tengok nampak ha, ah, Ni dah proses dah nak boleh angkat dah ni Dia dah pecah minyak macam tu kita dah boleh angkat ah, Ni tandanya dia dah masak Ok proses buat air lada budu pula ah Budu ha, ah, Ada penggembar budu tak ah Ni dia air lada budu ni ha, ah, Ok ha, ah, Perkara wajib mesti ada budu Tak ada budu tak sedap nasi kerabu eh ha, ah, Ok Okey sediakan uh, cili padi, uh, terpulanglah nak pedas lebih kalau tak nak pedas kurangkan uh, dan budu sediakan budu, sedikit budu. Okey. Dua ulas bawang putih, dua biji limau dan satu daun limau purut. Nah, uh, ini kita akan blend dan campurkan semua dalam budu tadi. Ha. Uh blendnya tu jangan terlalu hancur eh ha, sekejap je ha okey masa uh, blend tu blend dengan budu tau campur budu eh ha campur dengan uh, sedikit air campur dengan budu terus lepas tu masukkan budulah nak pekatkan sikit Okey lepas tu uh, potong halus-halus daun lima purut tadi uh, okay, taburkan atas uh, air lada budu tadi. Ini orang panggil air lada budu. Jadi tak perlu dah nak buat air lada okey. Uh, maknanya kita dah masukkan sekali dah air lada dan budu tadi. Uh, itu namanya air lada, air lada budu. Uh. lepas tu perahlah limau sikit. Limau kasturi tadi. Inilah dia. Ha uh, air lada budu. Okey, kita fokus pada ulam-ulaman pula. Ah ha, nasi kerabu nak kena ada ulam. Ha, proses nasi kerabu ni memanglah menguji kesabaran. Okey. Tapi makan dia memang sedap. Am, <laughs> um, uh, okey, potong uh, apa kacang panjang Halus-halus lah. Ah uh, potong kacang panjang. Okey, lepas tu uh, potong kubis. Uh, kubis pun potong halus-halus jugalah Okey, uh, ni semua potong kecil-kecil halus-halus eh, uh, supaya makan nanti tak tercekik eh, tak tercekik makan tu, okey. Okey, potong. Uh, lepas tu, uh, lepas tu potong pula daun kesum, halus-halus uh, jugalah eh, potong halus-halus Okey, satukan dia dalam satu bekas lah, okey, gaulkan sekali uh, dalam satu bekas tu eh, okey. Lepas tu campurkan dengan toge sekali ha. empat, empat bahan ni je tiba buat ulam Tapi sebenarnya ulam tu banyak lagi tau Apa-apa ulam pun boleh Carrot ke ha, pucuk gajus pun boleh ha. Ok orang Kelantan panggil pucuk keteri ha, Pucuk teri ha. Ok, okay gaul-gaul dia sampai Sampai dia tercampur lah ha, okay, inilah dia ulam untuk nasi kerabu Okey, nasi dah sedia ada masuk dalam pinggan dah tu. Ha okey, sambal nasi kerabu pun dah siap. Okey, kuah nasi kerabu pun dah siap. Dan air lada budu pun dah ada. Ha dah siap. Ha dan lawalah dia dengan apa? Ha daging goreng. Ha, dengan apa? Ayam goreng pun boleh. Lepas tu telur masin, macam-macam lagi solok lada lah ha boleh tekan uh, dekat end screen belakang video Mokti ni. Nanti Mokti sediakan macam mana nak uh, buat solot lada nanti. Uh, baik, menu yang last iaitu nasi dagang. Hmm. Nasi dagang terengganu. Okay. Nasi dagang ni sedap sangat dimakan dengan gulai ikan tongkol. Hmm. Dilawan pula dengan acar timun aa, dan sambal dilah. Okey, sambal dia memang sedap. Ha inilah di antara menu aa, satu set menu lah. Okey baik, jom Jangan kita buat masa lagi, kita intai bahan-bahan yang aa, diperlukan untuk buat nasi dagang. Jom. 2 cawan beras pulut 4 cawan beras biasa ataupun beras wangi pun boleh empat biji bawang merah kecil satu inci halia dua atau tiga sudu halba satu batang serai satu kotak santan sedikit garam kurang satu sudu lah okey baik itulah di antara bahan yang dimasukkan dalam Aa, buat nasi dagang ni okey baik mula-mula dua cawan aa, beras pulut tu mak tie akan masukkan dalam bekas dan mak tie akan rendamlah sekejap dalam 1 jam ni kurang macam tu lah aa, beras pulut tu ya yeah. okey okey masukkan air dan rendam basuhlah macam biasa tiga kali basuhan okey okey baik ini beras empat cawan beras ni okey okey mak tie ringkaskan mak tie dah bersihkanlah ah okey itulah antara menu dan ini bawang Merah kecil yang maknanya guna. ya, Lepas tu, dua ataupun tiga sudu halberah sesuai selera lah. Kalau nak lebih, tiga. Kalau nak kurang, dua sudu. Satu batang serai dan satu inci halia diracik macam tu lah. Okey, dipotong mayang, halus, semua bahan-bahan tersebut lah. Macam serai, bawang. Ha, baik, ha, beras pulut tadi yang telah direndam dan tuskan Campurkan sekali dengan ha, beras Empat cawan beras biasa lah Ataupun beras wangi pun boleh ya. ha, okay, Kalau tak ada beras wangi, beras biasa pun boleh Lepas tu, satukan ke semua bahan yang mak tengah tengok tadi ha, Dan kemudian ha, garam okay, Satu sudu garam ha, Lepas tu, masukkan satu kotak santan ha, Lebih kurang 200 ml ha, Satu kotak kecil tu kan ha, Okey Okay, lepas tu campur sedikit air lah kacau-kacau. Okey. Ni untuk kukus ya. Uh, kalau uh, nak kukus dalam bekas yang berlubang tu, okey, tak perlu masuk santan macam ni ya. Uh, maknanya siram air dulu lepas tu dah kering sikit baru tak uh, masukkan santan sebab ni mak teh dekat kampung masa tu tak ada bekas yang berlubang tu kan. Jadi mak teh masuk dalam bekas yang biasa lah, steel yang biasa. Pun boleh tapi cuma dia lambat sikit je. Okey, lepas tu mak teh uh, tutuplah macam biasa okey dah masukkan santan semua tadi sedikit air tadi okey ha, lebih paras-paras tenggelam macam gitu je ya lepas tu kacau-kacau lah okey sebatikan bawang halba halia tadi kan ha, santan sedikit air lah ha, okey paras-paras tenggelam beras tu lah beras dan beras pulut... okey baik selalu ratakanlah kacau-kacau bagi sebati dia apa cepat masak lah sikit kan ha. tapi kalau dalam okey bekas yang berlobang-lobang tu dia sebenarnya cepat masak lagi ha, daripada bekas yang mati guna ni lah sebab kat kampung sekarang ni jadi ha, tak ada bekas yang berlobang tu jadi muqti ha, guna bekas yang biasa je okey masaklah sehingga empuk dan sehingga masaklah ha, okey Okey sebenarnya nasi dagang ni dia memang lembut sebab dia ada beras pulut dan campur beras biasa. Ini sebenarnya nasi dagang Terengganu. Okey baik nasi dagang dah siap. Okey kita fokus kepada gulai ikan tongkol sebab nasi dagang ni memang sedap sangat dimakan bersama gulai ikan tongkol dan uh, acar dan sambal dia lah sebenarnya ok jom uh, jangan buang masa lagi kita uh, sediakan pula bahan untuk uh, gulai ikan tongku untuk lawan dengan nasi dagang tadi ok jom uh, kita intai pula bahan-bahan untuk buat gulai ikan tongku ok baik Baik, mula-mula Dua ekor ikan tongkol yang telah direbus bersama sedikit garam dan lima keping asam keping. Satu biji bawang besar dan dua biji bawang merah kecil. Dua ulas bawang putih. 1 inci halia tiga ketul kunyit hidup satu inci lengkuas dua sudu serbuk kari ikan satu mangkuk santan segar dan tujuh biji cili padi hijau dan akhir sekali dua sudu gula sesuai selera lah alright Okey, itulah bahan-bahan yang Mokteh gunakan untuk buat kulai ikan tongkol. Okey, untuk uh, okey dilawan dengan nasi dagang Terengganu ni. Memang sedap sebenarnya. Okey, baik. Baik, aa, macam bahan-bahan yang -bahan Mokti nyatakan tadi tu, kesemuanya Mokti akan kisar terlebih dahulu lah, potong kecil-kecil kan. Aa, kisar, ok, setelah itu panaskan minyak, sedikit minyak ya dalam kuali tu. Masukkan bahan kisar tadi. Ok, tumis sehingga betul-betul garing dan pecah minyak. Itu salah satu penyedap. Aa, buat gulai ikan tongkol ha, okay. Sampai pecah minyak ya. Aa. Baru uh, apa gula tu tahan lama dan memang akan rasa sedap sedap dia tu lain sikit. Ha lepas tu masukkan dua um, sudu serbuk kari ikan. Okey kari ikan seelok-eloknya ya yeah, sebab kita buat kari ikan kan. Ha okey menggunakan ikan tokoh tu uh, ikan lah kan. Ha, jadi kita guna serbuk kari yang uh, lebih sedap sebenarnya. Okey kacau-kacau macam biasa. Ha, masa ni pun dah naik bau sedap dah rasanya. Hmm, memang aroma dia tu sedap nampak tak ha, Hampir dah pecah minyak kan ha, okay, Lebih kurang macam ni lah Dia dah garing dah Pecah minyak tu okay, uh, Boleh masukkan ikan rebus tadi Ikan yang telah direbus tadi Ikan terlebih dahulu direbus ya, yeah. Direbus dengan asam keping tu okay, Dan garam asam keping uh, Jadi dalam gulai ni teh tak letak lagi asam keping ya, Sebab asam keping tu Dah rasa dengan kita rebus ikan tadi sebenarnya okay? Tak perlu taruh lagi Sebab dia dah masak okay, uh, Masukkan ikan tongkol Lepas tu uh, kacau lah Okay. Kemudian masukkan satu uh, mangkuk santan tadi okey. Ini santan fresh ya mak guna ya. Santan fresh sebenarnya lagi sedap sebenarnya. Okey. Hmm okey masukkan santan ah uh, ke dalam ah uh, gulai tersebutlah. Ah. Uh, okey lepas tu okey masukkan uh, okey cili padi. Ah uh, ataupun cili hijau yang untuk buat solok lada tu pun sedap sebenarnya lagi menaikkan aroma sebenarnya ah uh tofu laikkan tofu ni tapi kalau tak ada cukup dengan cili hijau cili padi hijau ni je lepas tu aa, jangan lupa ini salah satu penyedap dia juga gulai ikan tongku ni iaitu gula dua sudu gula okey kalau nak lebih ter, tak kisahlah terpulang sesuai selera anda lah kalau nak kurang kurangkan okey renekkan aa, sebentar sehingga dia pekat sedikit pekat aa, sebab gulai ikan tongku ni dia aa, kena pekat aa, baru baru dirasa sedap dan memang sesuailah dengan dilawan dengan Uh, nasi dagang terengganu itu okey okey apabila dah masak bolehlah masuk ke dalam uh, mangkuk okey hmm memang sedap aromanya sebenarnya tak susah kan senang sangat-sangat buat nasi dagang dan gulai ketongkun ni okey jika ada apa anda nak letak apa uh, telur uh, telur rebus boleh campur sekali dalamnya nasi dagang dilawan juga dengan telur rebus ataupun udang, gulai katongkol, sebenarnya banyak boleh dilawan dengan uh, lauk pauk uh, untuk nasi dagang ni eh. Tapi dah memadai dengan nasi dagang dan gulai katongkol ni pun dah sedap sebenarnya. Lawan pula dengan acar dan uh, sambal. Okey, sambal tu sebenarnya sambal lebih kurang sambal nasi kerabu sebenarnya. Ha, ta inilah dia hasilnya. Okey. Nasi dagang dilawan dengan acar timun, ha, ikulai ikan tongkol dan sambal, sedikit sambal. okey, macam kelapa tu kan, lebih kurang sambal. Apa nasi kerabu. Okey. Ha, inilah menu utama orang Terengganu ataupun orang Kelantan. Ha, kalau time-time perayaan mesti ada yang buat nasi dagang ni. Cubalah memang sedap ok. Okey dekat belakang video Mukti ni, Mukti akan mm um, apa kongsikan dengan anda dan dekat end screen tu, uh, okey cara macam mana Mukti sediakan uh, buat uh, acar timun dan sambal uh, nasi dagang ni. Dia lebih kurang sambal apa nasi kerabu sebenarnya okey lebih kurang macam tu cuma kalau nasi dagang ni di, dihaluskan sikitlah ha, sebab masa ni mukti tak ada blender yang untuk dihaluskan jadi mukti makan dengan sambal yang apa hmm, um, macam lebih kurang sambal nasi kerabu je boleh jadi lawan tapi kalau tak ada sambal tu tak ada tak ada masalah cuma lawan dengan acak ha, apa gulai katoku dan nasi dagang tak ada masalah. Sebenarnya dah okey, dah memadai. Tapi nak lebih lengkap macam nilah lebih kurang yang motif ah ha, buat ni. Ha, inilah dia. Sebenarnya hmm, nasi dagang. Okey, inilah lawan dia dimakan dengan nasi dagang sebenarnya. Okey. Selamat mencuba okey. Motif harap anda kat luar sana cuba tahu. Ha. Sebenarnya sedap sangat nasi dagang Terengganu ni. Okay, dia lebih kurang nasi daging kelantan tapi nasi daging kelantan ni dia ada beras dia tersendiri tapi cara masaknya sama sahaja okey moga perkongsian motif untuk kali ni bermanfaat untuk anda semua okey alhamdulillah selesai sudah ha okey moti share empat resipi nasi untuk dicuba di pagi raya nanti insyaallah okey kalau uh, okay belah pantai timur tu biasalah nasi kerabu dan nasi apa nasi dagang kan okey kalau sebelah ha, sini pula luar pula kan nak biasa nasi biryani dan sebagainya lah apa-apa pun terpulang pada selera anda menu nasi apa yang nak masak pagi raya nanti ha, okey mukti dah share jadi silakanlah mencubanya okey salam sayang daripada mukti bye assalamualaikum